Assalamualaikum. Pada ni kelas uh, Dr. Fairo Nazrin. Kelas pertama untuk metodologi Ahlin Hadis. Nanti tak boleh bagi kuliah lah. Dengan, uh, dengan present sekali. Okay. Uh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Uh, pertama, test uh, suara. Suara nak okey. Uh, clear tak suara nak? Okay. Yeah, clear clear. Okay. Okay, okay baik okay. Kejap ya nak share uh, nota <coughs> Okey tuan-tuan puan-puan nota uh, nampak ke? kan nota? Dah dah keluar ke? Dah ya, dah keluar dah nota. Okey baik. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashadu an la ilaha illallah wa adahu la sharika wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Alhamdulillah saya bersyukur kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala kerana mempertemukan kita semua dalam suatu program yang dipanggil sekolah teratak hadis kan. Jadi uh, ahlan wa wa marhaban bikum. Selamat datang dan Ana uh, rasa bertuahlah uh, kerana uh, diberi kesempatan dan peluang oleh pihak uh, penganjur untuk bersama tuan-tuan, puan-puan, uh, para peserta uh, terhadap hadis dan uh, sebagaimana tuan-tuan, puan-puan, para peserta maklum. Malam ni uh, 24 Januari uh, 2024 adalah dekok yang pertama uh, pertemuan pertama. Uh, Ana bersama dengan tuan-tuan puan-puan semua dalam satu siri yang hmm, dinamakan sebagai uh, metodologi ahli hadis. Uh, okay, uh, mungkin uh, tuan-tuan puan-puan pernah dengar lah uh, istilah metodologi ahli hadis ni, tapi uh, bila saya bandingkan dengan isi kandungan uh, jadual yang tuan-tuan puan-puan semua para peserta belajar sepanjang sesi uh, ataupun dalam satu bulan maka saya dapati uh, secara umumnya tuan-tuan uh, uh, para perempuan uh, para peserta lebih uh, cenderung uh, untuk didedahkan dengan bahagian uh, yang dipanggil sebagai fiqhul hadis ataupun uh, hadis dan huraiannya serta pengajarannya sama ada dari segi aspek ah, akidah, fiqah, adab dan sebagainya. Kemudian uh, disusuli uh, kalau tak silap saya ada ada empat kelas uh, para peserta belajar tentang fiqhul hadis ataupun ataupun kefahaman hadis uh, yang bersama dengan Dr. Nik Zain, kalau tak silap man. Kemudian bersama dengan Maulana Asri Uh, para peserta belajar tentang Sahih Al-Bukhari uh, Jamil Al-Tanbibi dan Sunan Abu Daud okay, Kemudian tuan-tuan uh, uh, Belajar tentang uh, masalah uh, kepalsuan ataupun uh, Kesilapan fakta yang dipanggil sebagai hadis maudhu uh, Para peserta belajar tentang kitab Al-Manarul Munif Kemudian tentang Israeliat kemudian juga tentang kisah-kisah hmm, yang tidak sahih di meja penceramah. Uh, kemudian ada satu siri tentang apa tu tentang kisah raib maksudnya kisah-kisah yang terdapat dalam hadis. Kemudian yang lain-lain tu ada tentang maqalat Islamiyyin tentang akidah. Kemudian ada beberapa lagi kelas uh, tentang tadabbur al-Quran ataupun tafsir al-Quran. Uh, jadi tuan-tuan uh, bersama dengan saya uh, Muhammad Khairul Nazrin bin Muhammad Nasri Dalam pengajian metodologi ahli hadis Jadi kalau nak dibandingkan dengan subjek-subjek lain Maka seolah-olah uh, subjek saya ni agak keseorangan Maksudnya tuan-tuan akan didedahkan dengan satu bahagian yang baru Dalam pembahagian uh, ilmu hadis yang sangat luas Ha, jadi uh, kalau tuan-tuan uh, rujuk dalam nota yang saya bagi tu kan nanti uh, kita akan pergi ke rajah itu uh, bahawa kita akan belajar dalam metodologi ahli hadis ni adalah lebih kepada teknikal-teknikal dan mungkin uh, saya bagi tahu siap-siap lah mungkin dia agak sukar tapi insyaAllah saya yakin dengan pengalaman, pengetahuan tuan-tuan, puan-puan yang selama ni uh, telah belajar dengan maulana Asri ataupun asatizah-asatizah As yang lain InsyaAllah tuan-tuan uh, boleh faham Mungkin okay, saya hanya susun balik ataupun ingatkan uh, beberapa perkara berkaitan dengan ulum al-hadis Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah taala Kalau tuan-tuan perhatikan uh, Dalam uh, nota saya letak Okey sekejap eh Okey ke atas tu saya buat uh, satu tajuk yang dinamakan sebagai Yahya Ulum Al Hadis uh, dan ini adalah siri pertama. Uh, kalau uh, kalau apa? Uh, kalau kalau ikut yang saya pernah tulis uh, dulu saya pernah tulis uh, satu buku uh, khas untuk para pelajar di peringkat Master dan PhD dalam bidang Hadis yang saya namakan sebagai garis panduan kajian Hadis Tematik bagi penulisan uh, disertasi dan tesis maksudnya bagi sesiapa yang berminat ataupun bagi sesiapa yang memang dah sambung belajar uh, dalam bidang hadis di peringkat master dan PhD maka uh, adalah satu buku yang saya susun untuk memudahkan uh, para pelajar uh, untuk menulis tesis okey jadi uh, kebetulan takdir qadarullah wa masha'a fa'al Uh, Allah Ta'ala takdirkan saya juga mengajar uh, di kias uh, sekarang, juga mengajar dalam manahij al-muhadithin ataupun dalam bahasa Melayunya, metodologi ahli hadis maka di sini uh, saya tanamkan satu azam lah untuk uh, membuat ataupun menyusun satu modul berkenaan metodologi ahli hadis dan Allah juga takdirkan saya bersama dengan para peserta semua uh, insyaAllah sambil-sambil uh, saya bersedia untuk Uh, menjalankan sesi secara online ni insyaallah adalah nota-nota kecil yang akan saya sediakan. Jadi moga-moga mencapai lah matlamat yang saya tulis kat atas nota tu kan. Ih ya ulum al-hadis maksudnya nak nak bagi nak bagi apa nak bagi feel ataupun semangat yang baru uh, untuk uh, masyarakat kita lebih dekat dengan hadis. Memang masyarakat kita dekat dengan hadis. Cuma ada satu bahagian yang dipanggil ulum hadis yang melibatkan teknikal dan ia perlu disegarkan dari masa ke masa. Dan bukan setakat orang awam saja bahkan para asatizah sekalipun juga perlu didedak uh, didedahkan dengan metodologi ahli hadis sama ada dalam bentuk riwayatan ataupun penulisan penyusunan hadis dan sebagainya moga-moga uh, ini termasuk dalam satu ataupun dikategorikan dalam apa amat salih uh, insya-Allah moga-moga cita-cita itu tercapai baik uh, para peserta semua tajuk kita uh, dinamakan sebagai metodologi ahli hadis maka untuk uh, membumikan ha, dengan bahasa moden ya membumikan ataupun nak menjadikan ilmu hadis ni sesuatu bukan hanya yang ada dalam buku semata-mata bahkan boleh diaplikasikan dalam pembelajaran, pengajaran, penyelidikan hatta dalam kehidupan kita sekalipun maka saya letakkan satu title ialah penghayatan. Kan kerajaan kita pun dah dah apa dah gunakan kaedah penghayatan ataupun uh, modul penghayatan hadis 40 al-Imam An-Nawawi. Al Uh, maksudnya hadis ni adalah suatu perkara yang perlu dihayati. Uh, Okey hadis tak apa cuma satu bahagian yang lagi yang dipanggil ulum al-hadis. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah dalam subjek ini dalam kursus metodologi ahli hadis uh, saya cuba dekatkan tuan-tuan puan-puan dengan uh, taksonomi pembelajaran. Maksudnya kita dalam uh, belajar bagi setiap sesi Uh, saya target lah. Saya bercita-cita. Saya harapkan apa yang kita belajar dalam satu topik itu boleh kita aplikasikan. Sama ada dalam bentuk uh, pemikiran kita, mindset kita, ataupun dalam bentuk uh, yang dipanggil uh, emosi, kan? Uh, dipanggil wujud uh, yang bersifat dalaman, kemudian juga bersifat teknikal. Ada perkara-perkara yang kita boleh petik diambil sebagai pengajaran dalam bentuk teknikal dalam kehidupan harian. Okey, kalau kalau kita gunakan bahasa pendidikannya, uh, mungkin tuan-tuan puan-puan para peserta pernah uh, dengar iaitu uh, macam yang dipanggil uh, kognitif yang melibatkan pemikiran pengetahuan ataupun efektif yang lebih, lebih melibatkan perasaan lebih melibatkan dalaman kerohanian dan sebagainya dan satu lagi tak so, uh, Uh, apa tu dipanggil uh, psychomotor yang melibatkan pergerakan ataupun kemahiran uh, anggota badan. Baik, uh, jadi uh, saya cubalah maksudnya dalam perbincangan, maksudnya perkara ini tidaklah uh, ter terlalu terlalu eksklusif ataupun susah untuk difahami uh, dan saya cuba mudahkanlah uh, penyampaian saya supaya para peserta uh, boleh. Uh, boleh kecap lah ha, sebab jika nak dibandingkan dengan subjek-subjek lain dalam pengajian teratak hadis ni, uh, subjek saya ni agak teknikal ha, macam saya sebut awal-awal tadi agak teknikal dan adalah istilah-istilah yang mungkin perlu di, uh, dicatat, diteriti dan diingat dengan baik. Uh, para peserta semua, uh, insyaAllah uh, saya akan bersama dengan tuan-tuan puan-puan dalam subjek apa tu dipanggil metodologi ahli hadis. Cuma kalau para peserta semua lihat nota dalam muka surat kedua itu uh, saya cuba dekatkan ataupun cantumkan uh, uh, ilmu hadis ataupun cuba pecahkan pembahagian-pembahagian ulum -pembahagian al-hadis pada apa yang tuan-tuan puan-puan nampak lah. Okey maksudnya setakat yang kita tengok daripada rajah ni kita dapat tahu ilmu hadis ni sangat luas. Dan setiap cabang itu para ulama menghasilkan tulisan yang tersendiri. Bukan setakat satu bahkan banyak. Bukan setakat berbelas bahkan berpuluh sampai ratus untuk satu bahagian yang satu petak-petak ni saja. Jadi cuba bayangkan, cuba bayangkan kalau kita nak beli kitab-kitab oh, hadis kan yang berkaitan dengan bidang-bidang ataupun pecahan pada bidang hadis ni memang uh, tak cukup duit lah. Tapi insyaAllah di hujung siri satu ini saya akan tunjukkan kepada para peserta uh, bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala mudahkan uh, uh, kita menuntut ilmu dengan dia menyediakan teknologi ataupun kitab-kitab yang telah difotokopi di dengan bentuk pdf kan saya rasa puan-puan tuan-tuan puan-puan semua para peserta biasa dengan al-maktabah al-waqfiyah dan kat situ tuan-tuan boleh download sebanyak mungkin free saja kita kita dalam bentuk PDF. Jadi kalau para peserta lihat dalam nota mungkin nak kalau pasal macam ni mungkin tak nampak. Okey uh, boleh rujuk nota masing-masing. Okey untuk ulum al-hadis maksudnya nama umum dalam bidang pengajian hadis ini kita akan dapati para ulama dia mereka akan pecahkan kepada dua bahagian yang besar dahulu iaitu ilmu berkaitan ataupun perbahasan yang lebih fokus kepada sanad sebagaimana para peserta peserta tahu bahawa hadis itu dia terdiri daripada dua komponen utama iaitu sanad dan matan. Sanad iaitu jalur riwayat daripada penulis kitab hadis daripada guru dia daripada guru dia sampai ke hujunglah. Sama ada hadis itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang dipanggil hadis kursi ataupun terhenti sanadnya pada firman Nabi sallallahu alaihi wasallam uh, sorry uh, sabda nabi uh, yang dipanggil hadis marfu kemudian kata-kata sahabat yang dipanggil hadis uh, mauquf kemudian kata-kata tabi'in dan lain-lain yang dipanggil hadis maqtu maksudnya kat situ ada perbahasan tentang uh, sanad kemudian ada perbahasan tentang matan hadis ataupun disebut dalam bahasa Melayu sebagai teks hadis baik tuan-tuan Puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala saya go through satu persatu ni supaya uh, para peserta boleh nampaklah bahagian mana yang uh, membabitkan perbahasan metodologi ahli hadis uh, supaya dengan uh, menyantumkan kita kita susun ilmu yang pelbagai ini kita cantum-cantum kita -cantum, tak dalam kategori yang betul maka itu adalah satu proses kita nak memahami ilmu sebab ilmu tabiatnya macam itulah tuan-tuan kita belajar satu perkara uh, mungkin satu bahagian kita faham kita belajar dengan orang lain bahagian lain kita faham kemudian sampai satu tahap kita boleh uh, hubung jalin antara ilmu-ilmu ataupun maklumat-maklumat yang kita dapat maka saya suka uh, ajak para peserta semua supaya kita uh, dapatkan gambaran ataupun review uh, secara umum dahulu uh, ataupun dengan kaedah eagle eye kan uh, daripada mata seekor burung helang tu dia nampak semua kat bawah barulah go through satu-satu uh, tapi kita nak masuk uh, ke dalam satu bidang ataupun perbahasan ni sekurang-kurangnya kita nampak kat mana kita nak start dan kat mana kita nak ending uh, jadi kalau tuan-tuan perhatikan dalam nota okey saya zoom lagi okey kalau kita perhatikan dalam perbahasan ulum hadis berkaitan dengan sanad maka yang paling uh, utama sekali ataupun antara komponen utama dalam perbahasan sanad ialah perbahasan yang dipanggil al jarh wa at ta'dil ya okay, tuan-tuan para peserta dah tahu rasanya al jarh wa at ta'dil itu tentang penilaian para perawi bukan setakat nilai bahkan ulama hadis mereka rekodkan biodata setiap perawi hatta perawi itu bercakap ataupun meriwayatkan satu hadis sahaja siapa yang riwayat satu hadis maka layak ataupun nama dia akan direkodkan dan ditulis sejarah hidup dia secara tepat secara apa secara terperinci oleh ulama hadis sehingga mereka mencapai keputusan adakah perawi itu diterima ataupun ditolak riwayat mereka. Kemudian para peserta semua, antara cabang perbincangan tentang sanad ialah takhrij al-hadis iaitu kita mencari, menyelongkar dalam kitab-kitab hadis yang banyak itu satu hadis kadang-kadang diulang dalam pelbagai kitab dan hadis-hadis itu sebenarnya mereka bercantum pada satu titik ataupun paksi riwayat ha, maka dengan proses takhrij dengan kita mengenal pasti paksi riwayat hadis maka kat situ kita boleh menilai adakah sanad itu boleh diterima ataupun ditolak maksudnya dengan proses takhrij adalah proses pertama untuk kita mengenal pasti sesuatu hadis itu sahih hasan daif maudhu' dan sebagainya okey uh, sebenarnya kalau Uh, saya prefer kalau tuan-tuan puan-puan para peserta nak interak pun tak ada masalah saja kalau ada setakat-setakat yang saya cakap tadi ada benda yang terlalu laju ke ataupun tak difahami uh, boleh mencelah tak ada masalah uh, tu manhaj uh, saya lah saya prefer saya tak nak cakap seorang uh, tak faham tiba-tiba jauh dah pergi baru tanya tak ada masalah uh, untuk saya lah orang, orang lain saya tak tahu Uh, tapi untuk saya kalau tuan-tuan puan-puan para peserta tak ada masalah nak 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 tanya terus pun tak apa. Okey. Supaya saya tak pergi terlalu jauh ataupun saya cakap uh, saya cakap benda yang tuan-tuan uh, di luar konteks dan sebagainya. Okey, kemudian yang seterusnya ada ilmu uh, al-mustalah. Okey, ilmu mustalah al-hadis dan uh, sepanjang saya teliti dalam subjek teratak hadis ni tak ada sebab kalau nak diajar satu persatu tentang ilmu mustalah ni insya-Allah mungkin ke depan boleh boleh ajar tapi uh, kita akan berhadapan dengan isu uh, terlalu banyak istilah dan istilah itu dalam bahasa Arab. Uh, dalam bahasa Arab uh, kita pun nak susah nak hafal uh, sebab uh, mungkin agak teknikal lah. Uh, tapi salah satu yang pentingnya ialah ilmu mustalah al-hadis dan paling sukarnya ialah ilmu al-ilal ilmu ilalul hadis satu hadis ni yang nampak okey penilaian pertama nampak macam okey tapi bila diteliti ada ulama hadis yang hebat kata okey ada masalah sebenarnya okey tu hadis tu dipanggil hadis mu'al ataupun ilmu itu dipanggil ilmu ilalul hadis kemudian uh, yang seterusnya ialah uh, tentang uh, As-saqt wa al ni lebih kepada Adakah hadis itu bersambung ataupun terputus uh, Sorry, sana hadis itu uh, bersambung ataupun terputus Dan direkodkan uh, Ni pun satu cabang ilmu yang sangat uh, Kita kata sulit Ataupun sukar lah Sukar maksudnya jarang Sebab melibatkan hafal nama orang Dan kita kena tahu uh, Dia jumpa siapa, dia tak jumpa siapa Walaupun mereka sezamat dan antara kitab yang membahaskan dipanggil kitab Al-Marasil. Okey, kemudian inilah poin kita. Manahij Al-Muhaddisi. Metodologi Ahli Hadis. Sebab, tuan-tuan, puan-puan, para peserta tahu bahawa ulama' hadis ni sebahagian mereka memang terlibat dengan merekodkan hadis. Meriwayatkan hadis dan merekodkan hadis. Justeru, subjek ataupun yang kita nak belajar ni ialah tentang macam mana mereka susun apa pendekatan yang mereka guna. Uh, macam mana mereka membuat saringan. Macam-macam uh, lagilah dan ia dirumuskan dengan uh, satu perbahasan dipanggil manahij al-muhaddisin ataupun metodologi ahli hadis. Baik. Ha, jadi kat sinilah poin kita iaitu manahij al-muhaddisin. Jadi Rupa-rupanya banyak lagi sub. Tak, tak Perba perbahasan tentang matan Perbahasan tentang matan Dan itulah yang para peserta semua banyak belajar dalam siri teratak hadis ha, tentang matan ha, tentang matan okey kalau matan sahaja kita akan jumpa kitab-kitab hadis yang merekodkan matan saja okey dia bagi tahu sanad dia daripada guru dia daripada seterusnya seterusnya daripada Rasulullah okey ini pun termasuk dalam perbincangan kita juga dalam subjek uh, metodologi uh, ahli hadis Okey, uh, dalam siri teratak hadis ni tuan-tuan belajar uh, sahih al-Bukhari, sahih uh, sorry, uh, sahih al-Bukhari, Jami' at-Tirmizi dan Sunan Abu Daud bersama Maulana kan. Jadi kat situ tuan-tuan a -tuan, uh, boleh tahulah maksudnya dapat gambaran uh, rupa-rupanya uh, background kepada kitab-kitab hadis ni tak sama. Ah ha, yang itulah poin kita. Kita nak tahu nak selongkar balik uh, macam mana ulama-ulama hadis ni mengambil pendekatan dalam menyusun hadis yang mereka mereka ada sebab mungkin mereka mereka hafal banyak beratus ribu hadis ataupun beratus ribu uh, jalur riwayat hadis dan kat situ uh, memerlukan mereka menggunakan pendekatan selektif sebab kalau nak tulis semua memang tak larat nak, ataupun tak perlu pun sebenarnya uh, dan masa pun singkat maka macam mana mereka pilih hadis tu? Ha, kita nak belajar macam mana mereka pilih hadis dan uh, kita nak tahu juga setiap, setiap kitab ni dia ada cara-cara yang tersendiri. Okey, kalau kita perhatikan kitab-kitab hadis ni boleh kita teliti dalam aspek tema. Ada setengah-setengah kitab hadis mereka susun ataupun ulama'-ulama' yang menyusun kitab tersebut melihat kepada tema sahabat. Maksudnya, mereka nak rekodkan segala hadis yang diriwayatkan oleh sahabi mana-mana lah sahabat-sahabat Nabi contohnya nama Abu Bakar As-Siddiq maka ulama itu datangkan segala hadis yang diriwayatkan oleh sahabat tersebut tanpa mengira tajuk, tanpa mengira sahih ataupun tidak tanpa mengira apa-apa bab dia hanya sekadar nak rekod dan Uh, kitab yang macam ni dipanggil kitab-kitab musnad. Kitab musnad. InsyaAllah kita akan detailkan banyak lagi kitab-kitab musnad. Okey, kemudian angle yang kedua ataupun sudut pandang yang kedua ulama hadis banyak menulis kitab hadis yang menjelaskan tentang hukum fiqah ataupun uh, al-fiqh tentang syariat ataupun hadis-hadis yang sesuai untuk dijadikan hujah dalam agama maka kitab-kitab uh, ini ada nama-nama dia lah. Ha, kadang-kadang dinamakan sebagai as-sunan, kadang-kadang dinamakan sebagai al-musannaf ataupun al muatta ataupun kutubul ahkam dan sebagainya. Maksudnya, fokus mereka hadis hukum. Yang tak ada kaitan hukum, kami tak masukkan. Baik, yang terakhir, uh, ada ulama' hadis yang melihat keperluan menghimpunkan segala perbincangan bab agama dalam kitab tersebut dan itulah yang kita dapati yang dipilih pendekatan ini oleh Al-Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Tirmidhi dan lain-lain lah. Mereka, imam-imam ini mereka, mereka memasukkan perbincangan akidah, perbincangan fiqah, perbincangan akhlak, tentang tafsir, tentang sejarah, tentang fadilat sahabat, tentang macam-macam lagi lah dan saya namakan a uh, kat sini ensiklopedia ataupun tuan-tuan jumpa kitab yang dipanggil al-jami' kitab al-jami' adab apa-apalah al-jami' as-sahih ataupun dan sebagainya okey itu mereka melihat kepada tema maksudnya para ulama yang menghimpunkan dalam karya mereka tentang matan sahaja maka mereka susun mengikut tema tertentu kemudian kedudukan hadis melihat tentang kedudukan hadis ada ulama yang kata kami nak himpunkan dalam kitab kami ini hanya yang sahih saja maka timbullah kitab kutub as-sihah uh, kitab-kitab sahih Bukhari Muslim sahih Ibn Khuzaimah sahih Ibn Hibban uh, dan lain-lain kemudian ada yang campuran maksudnya memang uh, disengajakan imam-imam uh, hadis ni memang mereka tak selektif dalam aspek kedudukan hadis dalam tu hadis sahih ada, hasan ada, daif ada bahkan kadang-kadang maudu' pun ada dan kita tahu bahawa ia disengajakan disengajakan maksudnya mereka tahu dan keedah mereka ialah tentang bagi sanat ok sila lihat sanat ini dan sebenarnya aku tahu ia adalah palsu Okey, kamu pun sama kena tahu bahawa ia adalah palsu berdasarkan kajian terhadap sanat Uh, maksudnya uh, walaupun kita dengar bahawa uh, selain daripada al-Bukhari dan Muslim ada hadis-hadis Taif -hadis da dalam kitab-kitab sunan dan sebagainya maka timbul persoalan mungkin adakah ulama-ulama ni uh, tahu hadis tu thaif ataupun tidak kita kata confirm lah mereka tahu mereka hafal semua nama-nama perawi hadis ni uh, jadi kat sini kita dapat rumuskan bahawa kadang-kadang ulama mengambil pendekatan campur hadis apa pun ada dalam tu asalkan membahaskan bab yang mereka susun. Kemudian yang berikutnya ialah uh, percampuran hadis nabi dan hadis yang lain. Betul. Ni ada setengah-setengah kitab hadis bukan setakat sabda nabi saja, perbuatan nabi saja, bahkan mereka juga memasukkan dalam kitab hadis mereka kata-kata sahabat, kata-kata tabiin, fatwa ataupun perbuatan para sahabat tabiin dan sebagainya. Maksudnya kat situ bukan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam semata-mata. Sebab kadang-kadang pandangan para ulama daripada kalangan sahabah dan tabi'in ini kadang-kadang boleh menyokong ataupun boleh membantu kita nak faham sesuatu hadis. Baik. Uh, para peserta semua uh, yang disebut tadi ialah tentang matan. Maksudnya membahaskan tentang matan hadis semata-mata. Kalau tuan-tuan, puan-puan belajar syarah. Okey kan? Belajar syarah hadis ataupun tuan-tuan uh, belajar dengan Dr. Zaim iaitu syarah ataupun yang disebut sebagai fiqh as-sunnah uh, fiqh as-sunnah ataupun fiqh hadis maka dia tak lari daripada kitab-kitab inilah syarah hadis tak kiralah syarah hadis Bukhari ke Muslim ke Abu Dawud dan sebagainya kemudian uh, termasuk dalam perbincangan tentang gharib al-hadis gharib al-hadis ni lebih kurang uh, penggunaan perkataan-perkataan yang agak asing oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perkataan itu direkodkan oleh para ulama dan disusun seolah-olah macam kamus lah. Kalau kamu jumpa perkataan ni dalam hadis ni maksud dia apa? Ha, tu lebih kepada fiqhu al-hadis. Macam mana nak fahamkan hadis. Kemudian uh, timbul isu kadang-kadang hadis tu bercanggah antara satu sama lain. Maka kadang-kadang satu statement daripada Nabi SAW mengiyakan sesuatu perkara tiba-tiba datang hadis yang lain menidakkan perkara itu maka untuk menangani uh, isu ini ataupun memurnikan uh, perkara ini maka para ulama memperkenalkan uh, fiqhul hadis dalam bentuk uh, mukhtalif al hadis macam mana kita nak memurnikan hadis-hadis yang kelihatan bercanggah dan sebenarnya hadis ini bercakap dengan angle yang berbeza-beza jadi seolah-olahnya para ulama ni berusaha untuk untuk mengelakkan uh, salah faham dalam kalangan orang ramai terhadap hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang terakhirnya tuan-tuan puan-puan ialah uh, ulama dalam konteks perbahasan uh, fiqhul hadis mereka membahaskan hadis-hadis yang disebut sebagai annasikh wal mansukh hadis yang uh, memansuhkan dan ada hadis yang dimansuhkan jadi kat sini lebih kepada uh, hukum lah. Maksudnya kalau kita lihat kepada tajuk fiqh al-hadis ataupun fiqh sunnah ini lebih kepada kita nak ekstrak uh, pengajaran daripada hadis itu uh, sama ada dalam aspek akidah, ibadah, hukum, muamalat dan sebagainya. Baik, uh, dalam beberapa minit saya buka kepada tuan-tuan, puan-puan untuk uh, mengajukan soalan sekiranya ada. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Uh, ni yang bawah pada ilmu ilan asak wal al istisar tu ilmu apa kan? Uh, yang mana yang atas tu? Eh? Yang atas tu yang uh, golongan sanat lah. Okey, asak wa al istisar. Ya, yeah, ya yeah, Dr. Okey, baik tuan. Uh, macam ni. Eh, uh, tentang as wa al-ittisal ni ialah satu cabang yang berkaitan dengan Uh, tentang teknikal pada uh, sanad yang mana ulama susun uh, dan kategorikan uh, sejumlah perawi-perawi tertentu uh, yang mana kalau sekali uh, sekali pandang seolah-olah mereka sanad tu bersambung Artinya macam uh, rawi A dengan rawi B mereka sezaman ataupun satu nanti, Uh, tetapi uh, menurut uh, kajian para ulama Mereka tak riwayatkan antara satu sama lain Ataupun mereka tak berjumpa Jadi perkara ataupun isu yang rare ini Direkodkan dalam kitab Al-Marasil Kitab-kitab yang dipanggil Al-Marasil Kalau nak terjemahkan uh, Perkataan as-saqt di situ bermaksud uh, gugur uh, Maksudnya sanat, uh, tu tak sanat tu tak bersambung lah Sanat tu tak bersambung ada ada pihak ataupun ada uh, ada orang tengah yang digugurkan dan tuan-tuan perempuan mungkin pernah dengar lah perkataan tadlis dan sebagainya uh, jadi kelihatan sanat tu macam bersambung sedangkan hakikatnya tidak kemudian wa alitisal ni ialah sanat yang clear bersambung guru murid tu betul-betul dengar daripada guru uh, contohnya isu macam kalau kita belajar tentang riwayat hidup Hasan al-Basri misalnya uh, kalau ikutkan macam dia sezaman dengan Ali bin Abi Talib dengan umur dia uh, mungkin peringkat remaja pada zaman Ali ataupun 20-an uh, mungkin uh, rawi ataupun mungkin pengkaji hadis uh, akan menyangka bahawa mungkin kot Hasan al-Basri uh, sempat riwayat hadis daripada Ali bin Abi Talib Sedangkan hakikatnya para ulama kata Hasan al-Basri tidak dengar hadis daripada Ali bin Abi Talib justru kalau ada hadis Al-Hasan an Ali maks maksudnya kat situ ada pihak yang digugurkan uh, itulah tuan jadi kalau uh, istilah ni tak familiar uh, mungkin ada setengah-setengah kitab digunakan kita apa istilah al-marasil al-marasil uh, okey tu respon saya tuan Okay. Menjawab ke soalan? Uh, kalau tak menjawab boleh tanya lagi. Uh, faham tak? Faham. Okay, faham. Okey. terima kasih. Baik. Uh, saya teruskan dulu. Kalau ada lagi mungkin lepas ni saya buka balik. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, untuk dapatkan gambaran umum apa yang kita bakal belajar dalam sesi kali ini ialah Uh, saya nak bawa tuan-tuan, puan-puan, para peserta, topik-topik utama dan hasil pembelajaran uh, bagi kursus. Oh, saya namakan sebagai kursus lah. Uh, supaya macam ikut dekat kelas-kelas kan. adalah satu subjek yang khas uh, dan saya namakan sebagai kursus metodologi ahli hadis. Haa, uh, baik. Jadi topik-topik yang kita akan lalui sepanjang sesi ini insyaAllah Uh, mungkin sekali sebulan ataupun dua kali sebulan insyaallah akan disusun oleh uh, guru besar kita uh, insyaallah antara topik-topiknya ialah uh, kita uh, berkenalan dahulu tentang definisi apa uh, metodologi tu apa sama ada menurut bahasa dan istilah kemudian apa metodologi penekanan tentang method tentang penyusunan maklumat tentang uh, strategi tentang sistem dan kita nak lihat macam mana al-Quran membahaskan tentang perkara tersebut. Maksudnya perkara yang bersistem, yang sistematik, yang teratur adalah galakan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya ini bukanlah ilmu yang datang dari barat tapi sebenarnya memang dianjurkan oleh Allah dan Rasul. Uh, dan kita nak lihatlah beberapa teks uh, saranan Al-Quran Tentang penghujahan, tentang penyusunan maklumat dan sebagainya Demikian juga dengan hadis Nabi SAW Okay, uh, mungkin um, saya boleh tambah lagi Satu poin empat misalnya, apa kepentingan kita tahu metod Sebab kita tak boleh nak terjah uh, Tak boleh nak terjah satu perkara, satu ilmu, satu bidang Melainkan setelah kita tahu macam mana kita nak interaksi macam mana kita nak baca nak uh, nak apa nak dapatkan maklumat daripada buku bidang tersebut sebab kalau kita salah salah faham ataupun tak baca method mungkin akan berlaku salah faham salah tanggap dan sebagainya misal macam saya sebut tadilah oh contoh eh biasa orang cakap ni eh, uh, macam mana ada al-Albani sanggup ah, dia kata eh, sanggup mengatakan ada kitab su sahih Abu Daud dan taif Abu Daud. Siapa Albani nak mengomentar hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud? Ha kan? Itu salah faham. Itu uh, kita kata cakap-cakap orang ataupun asatizah yang tak faham metodologi ahli hadis. Sebab bukan uh, bukan al-Albani nak kata Abu Daud tak tahu hadis sahih ataupun ta'if tidak semua orang tahu imam yang besar imam Abu Daud imam yang besar tetapi sekarang uh, al Albani misalnya dia nak memudahkan masyarakat ataupun umat Islam kalau nak baca yang Abu Daud Sunan Abu Daud itu yang betul-betul clean men menurut per, uh, penilaian dia okey silakan baca sahih Abu Daud bagi talibul ilm yang nak interaksi dengan Sunan Abu Daud secara lebih umum maka boleh gabungkan antara Sahih Abu Daud dan Taif Abu Daud ataupun terus je baca Sunan Abu Daud yang asal. Jadi kat situ adalah juhud ni adalah usaha-usaha para ulama untuk untuk mendekatkan hadis ataupun kitab-kitab hadis terhadap aa, kepada para masyarakat, kepada orang ramai. Jadi uh, jadi orang yang tak belajar metodologi ahli hadis akan mengulang dakwaan tadi. Siapa pula siapa Syuaib Arnaud nak komen ulama-ulama dulu. Uh, macam itulah. Uh, siapa uh, siapa pula siapa profesor tu nak komen Ihya Ulumuddin uh, kitab Imam Al-Ghazali uh, Hujjatul Islam kan. Uh, jadi <laughs> cakapan itu tak akan disebut tak akan keluar dari mulut orang yang belajar metodologi ahli hadis kan sebab kita tahu bahawa ilmu hadis ni ada ahlinya ada orang yang pakar tentangnya maka janganlah kita bercakap tentang perkara yang kita tak faham okey jadi justru untuk kita mengelakkan daripada bercakap-cakap macam mereka asatizah-asatizah yang tadi maka penting kita belajar metodologi ahli hadis baik para peserta semua oleh kerana uh, cabang ataupun perbahasan tentang metodologi ahli hadis ni uh, sangat luas maka saya go layer by layer lah step by step satu level demi satu level kemudian eh uh, kat sini saya perkenalkan tuan-tuan puan-puan tentang istilah-istilah tentang hadis tu dia ada pembahagian dia hadis tu kadang-kadang kalau dinisbah kepada Allah dipanggil hadis kursi kepada nabi hadis marfu kepada sahabat mauquf kepada nabiin dan selainnya dipanggil maqtu kenapa saya highlight kenapa saya tunjukkan istilah-istilah ini supaya bila saya huraikan tentang uh, ada setengah ulama yang memang sengaja nak campurkan hadis nabi dengan orang lain tu dalam kitab-kitab mereka kemudian ada juga istilah hadis yang melibatkan hadis uh, Uh, tentang apa hadis sahih, tak sahih, uh, daif, uh, maudu' dan sebagainya uh, Kan kat situ pun kita perlu tahulah uh, Satu hadis tu daif sebab apa uh, Sesuatu hadis tu maudu' sebab apa Dan tuan-tuan pun memang dah belajar secara detail dalam kitab Al-Manarul Munif kan Dan saya percaya apabila tuan-tuan perempuan belajar uh, Ataupun baca buku, kisah-kisah uh, Uh, tidak sahih di meja penceramah tu uh, Mungkin tuan-tuan dah biasa dengan kritikan uh, Kritikan terhadap riwayat Kadang-kadang masalah perawi sekian-sekian Masalah dia Kemudian per, ataupun sanad dia terputus sanad dia tak clear sanad dia tak Ataupun kadang-kadang tak ada sanat Okey saya agak Saya anggap tuan-tuan mungkin dah uh, Dididahkan dengan banyaklah tentang perkara ni Okey kemudian topik uh, yang ketiga Okey bila sebut tentang ulama hadis okey saya bawa tuan-tuan untuk berkenalan dengan kelompok ini uh, saya tak go through kepada kitab Bukhari ni dia apa tak saya nak bawa satu-satu jadi sebut ahli hadis ni siapakah mereka uh, siapakah uh, generasi sahabat yang terkehadapan dalam periwayatan hadis siapa daripada kalangan mereka yang menulis hadis kemudian tabiin pun sama ada tokoh-tokoh besar nama-nama hebat uh, mungkin setengah-setengah dalam kalangan masyarakat kita tak kenal ahli hadis tu siapa. Uh, tahu ulama hadis tu ada tapi uh, mungkin nama tak kenal ataupun kalau kenal nama pun kita tak tahu dia generasi yang mana. Kemudian kalau tahu generasi pun mungkin kita tak tahu specialist dia bahagian apa sebab uh, ilmu hadis ni dia luas dan dia ada specialist masing-masing dan dia tak langgar uh, border antara satu sama lain. Maksudnya kalau Poland bin Poland, ulama' ni dia cakap tentang ilal, okey dia hebat bahagian ilal. Kalau ulama'-ulama' lain yang tak power tentang ilal, dia, mereka tak akan cakap. Jadi setiap setiap cabang itu dia ada specialist, expert masing-masing. Uh, dan kita nak tahulah uh, nature perbahasan para ulama sama ada dalam bentuk uh, ataupun mereka termasuk dalam kelompok arwah. Arwah ni perawi lah. Mereka dengar hadis, hafal dan sampaikan. Kadang-kadang arwah juga mereka termasuk dalam kalangan yang saya sebutkan sini Al-Musannif. 3.4 ni Al-Musannif. Mereka dengar hadis, catat hadis dan susun balik dengan tema-tema tertentu. Susun bagi menarik dan sebagainya. Kemudian ada juga ulama' al-ilal. Okey, ni yang bahagian mencari cacat-cacat terpencil perkara-perkara yang halus yang nampak macam okey hadis tu macam sahih tapi kalau ulama ilal kata okey ada problem ni tak tak sahih ni ataupun nampak macam nabi kata sebenarnya kata-kata Umar bin Al-Khattab misalnya ha jadi ulama ilal yang akan kenal pasti masalah-masalah itu dan ada ulama yang disebut ulama al-jarh wa wa at-ta'dil ataupun juga mereka dikenali sebagai an nuqad Okey ni pun uh, satu bidang yang besar, bidang al jarh wa at-ta'dil. Oh, satu satu kelompok ulama hadis yang hafal nama orang lah. Bukan hafal nama orang, hafal sejarah orang. Bukan setakat hafal hadis, hafal sejarah perawi-perawi dan tahu tahu perawi itu pergi mana, wafat bila jumpa siapa, tak jumpa siapa, semua dalam memori mereka. Dan mereka adalah anuqat. An mereka lah yang akan di, diberi mandat lah sebenarnya. Diberi mandat untuk menentukan mereka pola ni terima atau tidak hadis dia. Okey, perawi ni fiqah atau tidak. Jadi keputusan itu disebut dan keluar daripada para ulama' yang dipanggil ulama' al-jarh wa' At-Ta'did dan mereka ada banyak level lah ada level tasydid yang keras ada yang sederhana ada yang terlalu bertoleransi terlalu lembut lembut permudah baik kemudian okey ada kesilapan kat sini uh, sebenarnya ada topik yang saya saya apa saya delete tadi tapi lupa nak betulkan nombor jadi tuan-tuan uh, topik tiga, uh, kemudian tuan-tuan uh, baiki eh topik empat kat situ Okey, bila sebut method pula, jadi bila kita sebut tentang method tadi, bukan setakat method tulis kitab saja, banyak lagi method ahli hadis ni. Ulama hadis dalam menentukan kedudukan hadis pun ada method dia, tentang takhrij pun ada method dia, tentang mustalah pun ada method. Jadi saya akan sebut secara ringkas je lah apa yang berlaku dalam setiap cabang-cabang ilmu hadis yang disenaraikan dalam topik lima ini metodologi ahli hadis dalam jenis-jenis uh, uh, dan jenis-jenisnya. Okey, kemudian topik yang keenam uh, barulah kita fokus kepada yang tulis kitab hadis uh, maksudnya betul-betul bincang topik kita ialah topik yang keenam. Sebab kita tak nak bincang metodologi ahli hadis dalam uh, bahagian lain. Kita nak bahaskan uh, metodologi ahli hadis hanya dalam aktiviti penulisan kitab hadis ah ha, nak tulis Metod mereka banyak dalam banyak bidang tapi yang bakal disentuh dalam kursus ini di bawah tajuk metodologi ahli hadis hanyalah yang berkaitan dengan karya yang berkaitan dengan kitab-kitab hadis ha, macam mana mereka susun tema apa yang mereka guna hadis berapa jumlah hadis yang ada kalau sahih berapa, da'if berapa, hatta kalau mauduk berapa hadis mauduk yang ada dalam kitab tersebut. Insya Allah kita akan kupas uh, pada bahagian inilah. Okey, kemudian maksudnya kalau topik ke-6 ni lebih kepada sejarah. Macam mana siapa yang terlibat dengan tulis hadis. Topik yang ketujuh, metodologi <coughs> penulisan hadis uh, secara umum. Okey, kat sini disenaraikan banyak istilah. Okey, saya harap tuan-tuan perempuan tak pening lah tak apa mungkin kita pertama kali jumpa istilah-istilah ni mm okey ada sekitar 19 istilah ada sahifah ada musnad ataupun masanid ada sunan aa, <coughs> ataupun kitab sahih ataupun musannafat muwattaat, al-jami' al-jawami' al-mustadrakat al-mustakhrajat Kemudian macam-macam lagi lah sampai ke 19 Al-Ma'ajim, al afrad Ni semua uh, para peserta semua ni adalah Angle, sudut pandang para ulama' nak susun kitab Bahkan kalau kita teliti sampai sekarang Mungkin banyak lagi Banyak lagi metod-metod baru Maksudnya Apa mesej yang kita boleh ambil kat sininya Para peserta semua ialah mereka sangat kreatif para ulama' ni mereka sejak, sejak zaman kalaulah sahifah ni umpama kalau zaman sekarang nota lah dengan hadis tulis nota bawa buku tulis apa yang mereka dengar daripada guru kemudian makin lama makin banyak mereka susun mereka buat saringan mereka ringkaskan sanat, buang sanat kadang-kadang mereka fokus kepada tajuk tertentu 40 hadis tentang zuhud, 40 hadis tentang jihad dan sebagainya. Memang sangat kreatif. Kalau kita sorot sampai zaman sekarang ni macam-macam ada. Ha macam-macam ada dengan perkembangan teknologi. Ha hatta kalau kita nak lihat dalam website aplikasi yang ada tentang kitab hadis ni pun banyak sangat. Insya Allah kalau ada peluang ada masa saya akan dedahkan para peserta semua apa yang dah berlaku aa tentang aa digital hadis apa yang berlaku pendigitalan ilmu hadis ini kemudian kita juga akan bahaskan secara terperinci topik yang ke-8 ini okey masa tak banyak dah tuan-tuan okey biodata saya pilih uh, 9 kitab utama yang dipanggil al-kutub al-tisah kutub al-tisah ni uh, tuan-tuan puan-puan ialah 9 kitab hadis yang utama Okey, tiga daripadanya tuan-tuan puan-puan dah belajar dalam siri itu Bukhari, Tirmizi dan Abu Dawud. Okey, insya-Allah dalam uh, siri metodologi ahli hadis kita akan belajar tentang nak berkenalan tentang Imam Bukhari, siapa dia, sejarah hidup dia dan macam mana dia susun sahih Al-Bukhari. Demikian juga Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, kemudian Imam Ad-Darimi. Saya syurkan, tuan-tuan, puan-puan, hafal nama-nama ulama'-ulama' ini mengikut tertib dia. Oh, maksudnya, kita sebagai talibul hadis, orang yang belajar hadis, memang ada satu, kena ada satu bahagian dalam uh, kepala kita memang fokus untuk hafal. Ha, hafal nama, hafal hadis, hafal istilah dan sebagainya. Jadi antara nama-nama yang kita perlu ingatnya ialah nama-nama imam dan hafalah ikut tertib ini. Hafal ikut tertib ini, Bukhari Muslim dan tertib ini uh, uh, menggambarkan kedudukan kitab-kitab mereka. Kenapa Bukhari nombor satu, kenapa Muslim nombor dua, uh, insyaAllah kita akan bahaskan nanti. Kemudian kenapa Imam Malik sedangkan dia hebat, kenapa nombor tujuh? Aa, nanti juga saya akan bahaskan insyaAllah Imam Ahmad, Imam Madhab Macam Imam Malik, kenapa nombor 8 aa, Nanti juga akan dibahaskan Baik, kemudian aa, Yang terakhir sekali, Ad-Darimi Dan tuan-tuan, puan-puan kena tahu bahawa, Kitab hadis, aa, tulisan Al-Bayhaqi, tulisan Apa Ad lagi, Ad-Daraqutni Ibn Sakan Macam-macam lagi Banyak lagi, cuma pilih yang utama 9 kitab hadis yang utama dan topik yang kesembilan yang disebut kat sini ialah aplikasi metodologi ahli hadis dalam konteks semasa. Jadi saya akan dedahkan insya Allah macam mana kita nak aplikasikan. Tadi kita dah dapat gambaran bahawa ahli hadis ni sangat kreatif. Sangat kreatif sentiasa melakukan inovasi dalam penulisan. Sentiasa berfikir macam mana nak sampaikan ilmu yang terbaik kepada umat. Kita pun sama tuan-tuan perempuan dengan apa penggunaan buat kelas macam ni secara online pun adalah satu satu pendekatan. Maksudnya kita memanfaatkan teknologi yang ada untuk memudahkan ilmu hadis itu disampaikan kepada kepada umat dan insya Allah saya akan huraikan macam mana kita nak ambil pengajaran dalam aspek pembelajaran, pengajaran ataupun penyelidikan dan yang topik yang kesepuluhnya ialah rumusan. Baik, uh, itulah lebih kurang apa yang terkandung dalam topik-topik topik-topik uh, yang bakal tuan-tuan puan-puan bakal belajar dalam sepanjang sesi insya-Allah dengan saya. Uh, kemudian kat sini ada hasil pembelajaran, tuan-tuan puan-puan boleh bacalah. lah. Uh, dia tak lari daripada apa yang ada dalam topik kat atas. Kemudian cuma saya perincikan sikit apabila kita belajar tentang biodata para imam tadi, kita akan fokus bahagian apa? nama, mereka mereka berasal dari mana, Uh, macam mana mereka mendidik uh, apa dapat didikan keluarga uh, siapa guru mereka siapa anak murid mereka macam mana mereka membina karakter jadi nak menjadi tokoh hebat dalam hadis ni macam mana apa perjuangan apa halangan apa cabaran yang mereka dapat dalam hidup kemudian tentang metodologi inilah yang kita akan fokus macam mana uh, macam mana hadis dipilih macam mana perawi disusun macam mana susunan sanad dan sebagainya juga disebut daripada A sehingga sehingga I ni. beberapa poin inilah yang kita akan sentuh insya taala. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, uh, itulah lebih kurang sebagai intro malam ni salam perkenalan daripada saya uh, dengan tuan-tuan. Uh, mungkin ada masa yang berbaki seminit dua ni ada apa-apa nak tanya? <tuh> InsyaAllah kalau dalam uh, uh, sesi akan datang saya akan bekalkan nota lah sebelum sebelum kelas saya akan siapkan nota dan letakkan dalam grup. InsyaAllah yeah. Cik Zahim waalaikumsalam. waalaikumsalam. Ahlan. Waalaikumsalam. Ta? Ya, ya. Anak-anak Basin dari Pulau Pinau tu. Salam perkenalan. InsyaAllah. Ahlan wa sahlan. Ta -ta, ada beberapa soalan tapi kita fokus ingat. Anak nak tanya tentang uh, kitab mustalah hadis yang patut uh, kita pelajari untuk mula-mula ni contohnya uh, antara nukbah Al-Fikar atau uh, Baikuniyah ataupun uh, Al-Fiyah Suyuti yang mana yang lebih baik Dr. untuk rujukan orang awam yang macam kita ni uh, dan yang kedua doktor minta maaf ni sekadar cadangan memandangkan waktu isyarat sekarang ni dah lambat kalau boleh kita mulakan sedikit lewat sikit kelas kita boleh tak tu, sebab kita balik daripada masjid surau pun tadi anak masuk pun terlebih lambat dah dekat selepas suku dah ah gitu yang tu yang yang uh, yang pertama soalan uh, ilmu buku ilmu mustalah hadis yang patut orang awam yang macam kami ni uh, baca terlebih dahulu yang uh, macam mana anad uh, cadang abai uh, kuniyah ke uh, nukbah alfikar ke atau alfiah uh, suyuti tu mungkin banyak sangat doktor, mungkin doktor boleh bagi cadangan lah Sekadar itu saja. doktor, terima kasih banyak Assalamualaikum Waalaikumsalam, terima kasih uh, Tuan Tuan Basri dari Penang uh, Baik tuan uh, Okay, kalau uh, Kalau nak uh, Kita nak dapatkan maklumat uh, Tentang ilmu Musyadah Hadis uh, sama Kita boleh pilih dua jalan lah uh, Jalan yang pertama kita nak uh, menggunakan kitab-kitab yang kita panggil kitab-kitab turas kitab-kitab klasik yang disusun oleh para ulama dahulu maka yang disebut oleh tuan tadi memang tuan yang tanya tu sebenarnya dia dah tahu dah saya rasa uh, maka kalau dipilih antara tiga sama ada Nukhbatul Fikar uh, uh kemudian Baikuniyah ataupun Alfiyah Asyuti uh, saya prefer uh, Nukhbatul Fikar saya prefer Nukhbatul Fikar kerana dia ringkas. Kemudian dia bawa kita maklumat tu uh, maksudnya daripada perkara isu pertama, kedua, ketiga dan keempat. Maksudnya dia susun kalau nak bahaskan tentang definisi asar, khabar, hadis. Kita okay, tu dia start yang macam tu dulu. Kemudian tentang hadis ahad, pecahan hadis ahad, mutawatir, kemudian hadis sahih, syarat hadis sahih. Maksudnya dia akan bawa kita step by step. jadi kalau nak tanya tentang keadaan hadis apa, pembelajaran kitab klasik, maka saya prefer Nukhbatul Fikar. Cuma kalau kudrat ada dan kita ada bakat menghafal, bakat menghafal, maka bolehlah kita hafal juga baik kuliah. Cuma kekurangan baik ni kalau kita jumlah kira jumlah byte yang ada dalam baik sekitar 34 byte je. Uh, dan sesuai. Uh, sesuai untuk dihafal. Cuma kekurangan dia, uh, dia tak tersusun. Kadang-kadang uh, dia bahaskan istilah tentang terputus anak kat depan. Kemudian tentang lain. Maksudnya dia istilah tu berterabu. Kita nak anak ingat pun susah. Jadi uh, saya prefer kalau antara kalau di, perlu dipilih antara nukhbatul Fikar atau baikunia maka saya prefer nukhbatul Fikar dan boleh dihafal sebenarnya nukhbatul fikr. Uh, cuma kalau saya saya hafal baikunia lah. Uh, saya hafal baikunia. Okey, Alfiah asyoti ini untuk orang yang dah expert sebenarnya. Uh, maksudnya uh, sebab Alfiah nama pun Alfiah kan Alf Alfin maksudnya baik dia tu ribu lah. Aa, men mencicah mencecah ribuan baik uh, sya'ir. Jadi uh, kalau disusun ikut step eh uh, macam mana seorang tu nak belajar mustalah al-hadis, maka boleh belajar Nuhbatul fikar dengan syarahnya Nuzhatul nazar. Kemudian uh, stage yang kedua dia baca kitab ikhtisar ulum al-hadis oleh Ibn Kathir dengan komen Ahmad Syakir uh, al-Ba'ith al-Hadis uh, kemudian naik lagi kepada yang berikutnya sama ada dia nak baca Alfiyah ataupun Tadribul Rawi Asyuti ataupun Fathul Mughis uh, al sakhawi uh, Tu mungkin orang expert tu tak apalah saya sebut sajalah, saya sebut saja. Kemudian kalau menggunakan kaedah yang moden, uh, macam-macam uh, banyak buku-buku yang ditulis uh, kalau kita betul-betul beginner lah. Betul-betul beginner nak tahu ilmu hadis di apa Istilah-istilah uh, yang berkaitan dengannya Maka saya prefer juga kitab-kitab yang baru Yang dipersembahkan dengan peterminda uh, Supaya yang penting uh, maklumat sampai kat kita Kita boleh susun Maksudnya benda tu tak bercelaru dalam pemikiran uh, Bukan kita nak mendabik dada kita belajar kitab tu Kitab ni tak Yang penting uh, apa yang kita dapat apa yang kita dapat. Okey, tentang cadangan tu okey sangat okeylah. lah so, tadi rushing juga tu nak nak balik-balik kan. Ha, nak balik baik semain insya Jadi bergantung kepada guru besar lah kot. Mungkin dalam WhatsApp dan sebagainya boleh sebut kita mulakan lambat sikit ke tak ada masalah. Saya okey je. Ha. Okey, macam mana uh, tuan Cik Zain? Bila setengah ada tu? Berapa? Sembilan setengah. Sembilan setengah. Boleh. Ah, setengah. Okay. Okay. Boleh. Anak okey. Anak okey. Boleh tuan guru. okey. <laughs> okay. Rasa tamat. kalau, dah kan. Kalau, ha? Ha? Kalau, lah? kalau masuk kita fleksi kadang-kadang isyak masuk awal kan. Kadang-kadang lapan suku dah masuk isyak. Ah, ah, betul. <laughs> uh, bergantung kepada guru lah. Guru besar kita lah. <laughs> kita follow je. InsyaAllah nanti update apa-apa perubahan kalau ada. Okay, ada soalan lagi? Mungkin satu dua soalan ke? Okay uh, doktor, uh, mungkin Ana nak tanya satu soalan Adakah kita akan menggunakan kitab tertentu ataupun nota daripada doktor sahaja? Uh, InsyaAllah Ana akan buat nota, uh, cuma Ana akan siapkan berperingkat lah uh, Sebab Ana pun masih dalam peringkat penyusunan sambil-sambil uh, tanda susun Uh, insyaAllah gunakan modul yang anak akan susun. Uh. Uh, itu saja tuan. Hmm. Okay, ada soalan lain? Last kalau ada. Satu lagi doktor. Aha. Ada selalu orang sebut, ilmu rijal. Ilmu, ilmu, rijal ni sama kau dengan ajar wa ta'adil tu? Okay. Bagus soalan. <laughs> okay. Ilmu rijal ni Uh, tuan-tuan puan-puan semua uh, mungkin kita biasa dengar rijal. Uh, ilmu rijal ni dia ada banyak pecahan dia ataupun lebih kalau kita sebut rijal uh, macam mana pula dengan an-nisa kan? Takkan bahas laki je, mana perempuan? Okey sebenarnya majoriti perawi hadis ada laki, perempuan ada. Tapi majoriti laki jadi ulama kata ilmu rijal. Kalau ditanya saya eh uh, ilmu antara ilmu rijal dengan ruwatul hadis mana yang lebih cantik nama dia maka saya prefer ruwatul hadis ilmu ruwatil hadis ilmu tentang perawi rah hadis jadi kalau kita pecahkan dalam ilmu rijal ini ikut istilah tadi ilmu rijal maka dia ada sekitar lima enam uh, pecahan lima enam pecahan antaranya ilmu at-tabaqat ilmu tentang al-asma' wa al-kunah ilmu al-mubhamat, ilmu apa tadi al-wuhdan macam-macam lah ada sekitar lima enam dan salah satu cabang penting paling penting dalam ilmu rijal ialah al-jarh wa ta'adil. Oh. Ah, macam tu. Penting. saya akan sebutkan kepada tuan-tuan supaya kita dapat maklumat besar kemudian sub dia apa. Ah, tu penting supaya kita tak celagu. Jadi berbalik pada soalan tadi, al jarh wa at ta'did adalah sekitar 1/6 daripada cabang ilmu al rijal. Okey. Okey, baik terima kasih. Ya, yes, Doktor sebab, sebab, uh, sebab selalu maknanya -lah sebut ilmu rijal ilmu rijal kami tak tahu lah. <laughs> Okey. Okey, jadi malam ni dapat jawapan dialah. Okey. <laughs> ya, kita tahu al uh, jarh wa ta'did tu termasuk ilmu rijal Banyak cabang. Ha. Betul, betul. Uh, betul, betul. betul maksudnya kalau kita nak uh, kata pun bolehlah kita kata kemuncak kemuncak ilmu rijal ialah ilmu al-jarh wa ta'dil. Ta ha kemuncak dia paling-paling uh, yang titik paling vital dia paling penting sekali ialah ilmu al-jarh wa ta'dil. Ta Okey. Uh, tuan Zain macam mana ada tak ada dah. Oh, tak ada tak. Hmm. Baik ada. Ya lah mukaddim lah. boleh lah Alhamdulillah. Baik, adik ah, Ali Ananya saya kata dulu lah. wa sallallahu ala sabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ah, kembali kepada pengurusi. Assalamualaikum. Ya, sama-sama. Terima kasih, Wax. Doktor. Ya, sama-sama. Terima kasih, Ya, sama-sama. Ya, sama-sama. Ya, sama -sama. Terima sama -sama. Allah, Ya, kita tamatkan kelas okay. uh, malam ni. Uh, untuk bulan ke datang, kita uh, buat dua kelas lah. Dua kelas. Bulan sembilan setengah. Saya tengok masa juga. Bergantung pada masa. Lepas tu bulan Ramadan tu kita akan bincang balik lah. Eh. Sebab asli, tak ada bulan Ramadan. Tahun lepas pun kita tak buat kelas. Cuma kita akan bincang balik dengan pengajar semua lah. Okey, kita okay. Terima kasih. Baik-baik. Assalamualaikum. وعليكم السلام ورحمه الله عليكم وعليكم السلام, السلام, الله. الله. عليكم السلام ورحمه الله